Ni Hau Mao bersama saya Hikmah Juni dan saya Skyjet Hading dalam berita BTTV malam ini. Jika rakyat di pedalaman sukar berjumpa pemimpin, maka pemimpinlah yang sepatutnya turun padang berjumpa rakyat. Peringatan itu diberikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie bin Haji Abdal kepada setiap pimpinan negeri. Ia untuk memastikan rakyat di pedalaman terutama orang asal mendapat akses kepada perkhidmatan kerajaan. Datuk Seri Muhammad Syafie berkata, pemimpin perlu memikul tanggungjawab itu agar infrastruktur rakyat di pedalaman terutama dalam bidang pendidikan dilengkapkan. Ini kerana hanya dengan ilmu, setiap orang asal mampu memajukan bangsa masing-masing. Bagi mencapai aspirasi itu, kerajaan mewujudkan Kementerian Pelajaran dan Inovasi Negeri untuk memastikan pembangunan sektor pendidikan dapat dilaksanakan secara berfokus dan dinikmati masyarakat di pedalaman. Bila saya buat lawatan ke kampung-kampung ini, saya pastikan saya tengok kadang-kadang, you know, this is where we are very handicapped. Where those people, they can't reach us but we have to reach them and we have to know what actually the infrastructure that has been served to them. Iti, ini yang kita nak. Turut hadir Timbalan Kota Menteri Datu Sri Wilfred Madius Tangau yang juga pengurusi penganjur sambutan Huguan Siau Tan Sri Joseph Pairin Kitingan serta pimpinan Kerajaan Sabah. Sepanjang program itu, forum membincangkan beberapa isu membabitkan orang asal dan tindakan penyelesaian kerajaan. Mengulas perkara itu, Datuk Seri Muhammad Syafi'i berkata beliau telah meminta bantuan beberapa pengamal undang-undang termasuk bekas Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Melanjum serta Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Datuk Aidi Mokhtar untuk mencari jalan penyelesaian. Katanya langkah terbaik perlu diambil kerana dalam usaha membangunkan ekonomi negeri beliau tidak mahu ada mana-mana kaum orang asal yang ketinggalan sehingga menimbulkan konflik. Sangat itu yang kena kadang orang bertelingkah, orang bercanggah dan masa kita banyak untuk nak berbahas. Banyak usaha kita, masa kita, hidup panjang kita bergaduh pasal masalah-masalah sompam ini. Walhal kita mau kasih hidup orang kita, kita mau kasih ekonomi, kasih makan, kasih kerja. And it is equally important untuk kita nak menguasai ekonomi negeri ini. Tidak ada artinya kalau kita hanya menyorakan tapi orang murud masih lagi ketinggalan. Dalam sidang medianya Datuk Seri Muhammad Syafi berkata persediaan perlu dilakukan kerana Sabah dijangka mendapat limpahan ekonomi daripada langkah Indonesia memindahkan ibu negaranya dari Jakarta ke Kalimantan. Antara sektor ekonomi yang dijangka mendapat impak positif jika langkah itu dilakukan Indonesia ialah sektor pelancongan menerusi peningkatan kedatangan pelancong negara jiran itu. Finally, you can see the spillover will be there. But of course, we must get ourselves ready as well. It's a very competitive world because you can imagine uh, they will bring billions of money to develop their area. And you talk about tourism, we have to upbeat our capacity not only to ensure there will be more tourism product, to ensure that we can also have some shares on people coming in, visiting Sabah as well as Sarawak. Beliau menaruh kepercayaan kepada Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad untuk berunding dengan Indonesia berhubung mekanisme pelaksanaan proses itu. Apa yang pasti katanya Singapura sebelum ini menerima limpahan ekonomi daripada kedudukannya yang berdekatan dengan Jakarta justru Sabah perlu mempelajarinya dan melihat kerjasama yang boleh dilaksanakan bersama Indonesia untuk kebaikan bersama kedua-dua pihak. Beliau menaruh kepercayaan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk berunding dengan Indonesia berhubung mekanisme pelaksanaan proses itu. Apa yang pasti katanya Singapura sebelum ini menerima limpahan ekonomi daripada kedudukannya yang berdekatan dengan Jakarta. Justru Sabah perlu mempelajarinya dan melihat kerjasama yang boleh dilaksanakan bersama Indonesia untuk kebaikan bersama kedua-dua pihak. Sementara itu, tengah hari tadi, Datuk Sri Muhammad Syafi'i bersama isteri Datin Sri Panglima Hajar Syuryani binti Syuaib hadir di Majlis Perkahwinan Anak Lelaki kepada Pesuruh Jaya Polis Sabah, Datuk Omar Mamah dan isteri Datin Diana Lee, Dennis Abdullah. Majlis berlangsung di Magellan Sutra Resort Kota Kinabalu tengah hari tadi. Antara tetamu kenamaan yang turut hadir, yang di Pertua Negeri Tun Johar Mahirudin dan isteri Toh Puan Nur Lida RM Jasni serta Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Aziz Ad Jaman. Ini pula tragedi bot nelayan Brunei dinaiki 11 orang yang hanyut dan karam di perairan Sabah. Seorang daripada dua kru bot malang itu yang diselamatkan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, SAPA, meninggal dunia semasa menerima rawatan di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu awal pagi tadi. Gerakan mencari dan menyelamat masih dijalankan bagi mengesan seman mangsa yang masih hilang. Mangsa yang belum dikenal pasti identitinya dilaporkan meninggal dunia 2.28 pagi tadi semasa menerima rawatan. Sebelum itu, mangsa ditemui dalam keadaan lemah oleh sekumpulan nelayan kira-kira 18 km dari Pulau Tiga tengah hari semalam. Manakala seorang lagi mangsa Sakur Ahing Jupri, 38 tahun, warga Filipina masih menerima rawatan di Hospital Queen Elizabeth. Semalam Maritim Malaysia melaksanakan operasi mencari dan menyelamat sembilan kru bot nelayan terbabit selepas menerima maklumat daripada jawatan kuasa penyelaras mencari dan menyelamat kebangsaan Brunei. Bot nelayan itu dikuatiri hanyut sejak 7 Ogos lalu sebelum tenggelam beberapa hari kemudian. Sembilan kru bot yang masih hilang terdiri dari lima warga Filipina iaitu Nasir Ketugi Abdullah, 39 tahun, Sari Ahing Ibnu 50 tahun, Antoni Tornales Dionaldo, 51 tahun, Nur Jehad Makakena Abdullah, 27 tahun dan Cesar Masalihuan, Lurag 54 tahun. Empat lagi warga Indonesia dikenali Idris 43 tahun, Muhib Intimani Ali 43 tahun, Agus Haryanto 39 tahun, Rusli Yusanto 38 tahun serta Glory Dwi Santoso 24 kan bot yang dinaiki ke semua mangsa pecah akibat dipukul ombak berikutan keadaan laut bergelora Menurut pengarah agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Sabah, Laksmana Muda Kamaruzaman Hassan, pihaknya menerima maklumat tujuh mangsa dipercayai kru bot berkenaan yang memakai jaket keselamatan terapung di sekitar perairan Laut Semarang semalam. Pasukan Polis Marin Sabah terus memperhebatkan operasi membenteras aktiviti pengeboman ikan di perairan Sabah. Terbaru, dua lelaki ditangkap di perairan kampung Tobo-Tobo, Semporna kerana disyaki melakukan aktiviti telarang itu Jumaat lalu. Komandor Pasukan Polis Merin Wilayah Empat Sabah, SCP Muhammad Bajri Ali berkata, suspek berusia 22 dan 28 tahun ditahan bersama muatan pelbagai jenis ikan seberat kira-kira 5 kilogram. Hasil laut itu dipercayai ditangkap menggunakan bahan letupan atau bom ikan. Kes disiasat mengikut Seksyen 26 Kurungan 1 Kurungan C Akta Perikanan 1985. Sabit kesalahan boleh didenda maksimum RM20,000 atau penjara sehingga 2 tahun. Pihak berkuasa di Sabah memperhebatkan gerakan membanteras aktiviti itu susulan insiden yang menyebabkan tiga maut termasuk dua pelancong China ketika melakukan selaman di Pulau Kalapuan sempurna akibat aktiviti pengeboman ikan 5 Julai lalu. Kes itu diklasifikasikan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan Kerana Membunuh kempen untuk menggalakkan pemakanan buah-buahan tempatan yang mempunyai pelbagai kelebihan dan keistimewaan berbanding buah-buahan import. Untuk tujuan itu, Fiesta Buah-Buahan Tempatan 2019 dianjurkan di Maktab Sabah, Anjuran Bersama Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA. Maktab Sabah Sekolah Keempat dipilih bagi penganjuran fiesta berkenaan yang dirasmikan Pembantu Menteri Perdagangan dan Perindustrian Sabah Azhar Matusin. Fiesta yang menyajikan pelbagai jenis buah-buahan tempatan ini diadakan sempena hari kantin Maktab Sabah. Uh, satu perkara yang, yang pasti ialah dengan memakan buah-buahan tempatan ianya dapat mempromosikan buah-buahan itu sendiri dan membantu dapat membantu usahawan sahawan tempatan kita dan melalui beberapa program kementerian saya Kementerian Perdagangan dan Perindustrian sendiri telah membuktikan bahawa demand atau permintaan untuk buah-buahan tempatan cukup tinggi. Kempil yang dikemakan buah-buahan tempatan di peringkat sekolah lagi kerana mengikut data kita, Rakyat Malaysia kalau tersedia 3.7% saja yang mengikut nutrisi makanan ya sebenarnya. Ini anggaran yang sepatutnya. Jadi kalau ini dikira ini merupakan masih kurang lagi. Jadi kita didik daripada awal peringkat sekolah, pendedahan mengenai maklumat dan pemakanan buah-buahan kebetulan uh, ini adalah tamakanan sehat jadi gelakan makan buah-buahan jadi kita pun bekerjasama dan minta dan nampaknya sangat positif saya terima kasih kepada Fama Sempena dengan sambutan Hari Raya Haji esok, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal serta isteri dan keluarga mengucapkan salam Aidil Adha kepada seluruh umat Islam. Sekian dulu berita BTV TV malam ini. Saya Hikmah Juni Chia. Dan saya Skyjade Hading Hapoi Joyken.